Itu dia. Van biru dah sampai. Kita tengok van apa. Tara. Dreamland. Okay. Demi anda tidur yang selesa. Okay. So, okay. Tilam Dreamland ni. Bagusnya apa adalah tilam Cairo yang direka untuk sokongan tulang belakang. So bagi yang ada masalah tulang belakang kan, okay, yang tak boleh duduk lama, tak boleh diri lama, tak boleh baring lama, ha, semualah kan, slip disc dan sebagainya, bolehlah tukar kepada tilam Dreamland. Okay. Okay. So dah loading satu. So ada banyak penghantaran dalam tu. Ha. Okay. I punya size king. So kita loading. Mami. Ya. Okay. Kita loading masuk di dalam dulu. Okay. Ni dia punya satu portion dia kat sini. Okay, tu dia tilam dah masuk. Okay, tilam dia tebal. Yang ni kepala. Kepala katil. Ni macam? Hmm, kepala. Sana. Situ, ni panjang dia. Kepala ni, kaki sini kan? Ya. Okay, so ni bilik I. Nak tukar katil. Okay, bilik mak dah semua dah pakai dah. Dreamland. Last kali bilik air. So kita tengok macam mana sekejap lagi dia pasang. Okay, so kita sudah membuka kotak. Okay, kepala dia dah siap buka. Sekarang dia punya kaki. Nak buka kaki. Okay, dah siap semua buka plastik dan kotak. Okay, dah siap satu cushion yang bawah tu. Dah loading, tilam masuk. Okay, bye-bye. Dia nak balik dah. Tara. Okay, so jom kita masuk dan lihat katil baru kita. Okay. Sangat-sangat besar. Okay, ni size king eh. Ni size king. Okay. So, besar. Jadi kita cuba. Senya, okay. Alright. So I nak cerita sikit dekat sini, okay. Dia punya ni, dia punya tilam ni kalis air, kalis nyamuk. Kalis pepijat, okay. Dia ni tilam dia ni. Okay, dia ada macam insect repellent tau dalam dia. So, nyamuk datang nak hinggap, pump dia bounce balik. Dia tak boleh datang dekat. So, even though kita tak, apa ni, kita tak, kita tak pakai kelambu ke, dia memang takkan ada nyamuk, semut, pepijat. Dia tak boleh ada sebab dalam ni dia memang dah ada insect repellent yang memang kalau serangga bau, dia akan... Tak boleh. Ha, dia tak boleh. Alright. And then dia anti air. Ha, dia kalis air. Dia anti air ataupun kalis air. Contohnya, anak kita. Ha, inilah dia contoh anak kita. Yang memang suka bawa makanan dalam air. So, tertumpah air. Ha, Alun buang sikit air atas katil mami tu. Sikit. Macam tadi. Ha, buang. Buang sikit. Oh. Ha, tu. Kalis air. Sikit sangat pun. Lebih sikit.
Alah, alah, alah. Yang ni pun setitik. Tengok lain sekali, lain sekali. Tengok air dia macam mana pergi. Macam mencurah air di atas daun keladi tu. Ha. Bu, tempat lain lah. Nampak air dia berlari-lari. Ha. Kalis air. So, kalau alu kencing atas ni. Kan? Ya, kan kalis. Aha. Tapi. So, dah macam ni. Kita terus ambil kain dan? Lap. Lap. Ha, dia serap terus. Okay? Lap. Tu. Melekat dalam tu. Dia tak mau. Dia tak mau. Ha. Okay, dia cuma melekat dalam kita punya kain ni. So, wow. Amazing. Amazing. Best gila. Okay, seronok tak? Dapat katil baru. Mami beli sebab Alung nyamuk lah. Alung cakap lah. Lepas tu Alung kencing lah. Okay? Seronok tak? Okay. So, best sangat. Ha, dia macam-macam anti. Yang lagi best, contoh. Macam Alung tidur sebelah sini. Kan Alung tidur dengan Mami kan? Ha, Alung tidur sini. Alung lompat-lompat. Mami tidur sini. Ha, walaupun Alung lompat-lompat sebelah sini. Kan? Mami yang tidur sini tak rasa. Okay? Tak rasa. Ha, dia serap terus lompatan tu. Okay? Cuba Alung letak tepi. Alung letak tepi. Alung letak tepi air Alung ni. Alung, Mami nak baring sini. Mami nak baring sini. Okay, Alung lompat. Lompat kat sana-sana. Tak payahlah lompat kat Mami. Okay, lompat. Alah, lompatnya pun lompat betul-betul. Lompat macam Alung main berlompatan. Satu terjatuh dan... Ah, macam tu. Ha, air yang baring kat sebelah ni. Tak rasa, okay? Ha, anak-anak semua main lompat-lompat kat situ. Mak ni penat lah. Konon tidur tengah hari kan? Ha, pergi lompat-lompat kat sana. Ha, lompat, lompat. Lompat. Hai, dah dapat lompat, tak mau lompat. Lompat, yeay. Ha, tu, tak rasa tu. Ha, macam tu lah bestnya, okay? So, semua lompat, semua lompat. Lompat cepat, lompat, lompat, lompat. Ha, tu. Okay? Kat sebelah ni tak rasa. Ha, dia tak bergegar. Anti gegar, okay? Ha, sudah, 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 sudah. Amboi. Dapat lompat budak-budak ni. Ha, okay. So, itu sahajalah. Lintas langsung daripada bilik kita dengan tilam baru. Bye bye. Bye. Ha, itu tilam ni kalau saya abang. Nice. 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 Wow, tilam Alung kalis air lah. Lagi Alung? Ha. Oi, air dia tak melekat lah. Oi. Boleh angkat air lah. Oi. Wow. Dah, sudah, sudah, sudah. Okay. Sekejap, Mi nak buat. Okay, so inilah rupa anak kita yang memang perangai suka bawa makanan atas tilam. Nasib baik Mami telah membeli tilam Dreamland. So, tilam ni kalis air. So, kalau contoh Alung tertumpahkan air atas tilam Mami, macam mana? Cepat. Tertumpahkan air atas tilam Mami. Ha, tumpahkan. Wah. Wah. Tengok air tu dia boleh bermain-main. Okey? Air tu tak mau. Cuba angkat air tadi tu. Boleh tak angkat ke tangan? Oh, dia tak mau masuk. Ha, okey. Jadi apa yang kita buat adalah kita lap saja. Sikit lagi air. Ha. Okey. Tumpahkan sikit lagi yang minat lap. Eh, mana tu? Ha ni. Ha. So air ni nampak? Dia sangat kalis. Janganlah kacau adik. Nampak ni. Okey. So dia berada di permukaan. So dia melekat kat tangan. Nampak tak air? Jadi kita lap saja. Alung. Okay. Lagi sekali Alung. Lagi sekali. Haa. Macam tu. Bila dah kalis air macam ni. Okey. So kita ambil kain. Kita lap je. Nanti kita sedut. Wait. Mo. Oh. Hebat, hebat. Ayah Mami lari lah pula dah. Hebat lah kan. Dia berpengaruh pecah. Hebat lah. Okay, so bye-bye. Bye-bye.